Bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang halal, yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi memberikan kita keizinan diberikan usia sampai saat ini, dan pada pagi ini dapat kembali untuk kita duduk mengambil faedah daripada program Tadabbur Al-Quranul Karim. Seperti kebiasaannya, insya-Allah pagi ini kita akan melanjutkan pada surah yang seterusnya, iaitu surah yang ke-58. Surah yang ke-58 iaitu surah yang diberi nama Al-Mujadilah ataupun Al-Mujadalah. Ya. Jadi surah ini adalah surah yang tergolong di dalam surah Madaniyah. Jadi dalamnya ada satu peristiwa penting yang menjelaskan salah satu perkara yang berkaitan dengan perkahwinan yang datang daripadanya menetijahkan satu hukum yang berkaitan dengan urusan rumah tangga. Jadi surah ini terdiri daripada 22 ayat. Ya, surah yang pendek tapi mengandungi banyak sekali makna-makna, faedah-faedah dan ibrah yang sangat penting dalam beberapa perkara yang merupakan perkara yang penting bagi seorang muslim, iaitu yang berkaitan dengan salah satu hukum yang berkaitan dengan rumah tangga bila berlaku pertikaian, juga yang berkaitan dengan hakikat orang-orang munafik, bagaimana sikap mereka terhadap orang-orang yang beriman. Kemudian juga adab bagaimana kita berurusan dengan Nabi SAW, terutamanya bila berada di dalam majlis Nabi SAW. Ya, majlis Nabi SAW, sama ada majlis itu adalah majlis ketika mana Nabi SAW menyampaikan peringatan-peringatan ataupun majlis ilmu, ataupun ketika seseorang datang kepada Nabi SAW untuk berbicara dan seumpamanya, maka ada adab-adab yang sangat agung, yang adab-adab ini nantinya juga merupakan adab bagi kita yang berada di dalam majlis di zaman kita, dan begitulah seterusnya. Kemudian, jadi antara perkara juga yang dibicarakan di dalam surah Al-Mujadalah ini adalah yang berkaitan dengan bagaimana seorang muslim, seorang mukmin bersikap di dalam dia berteman, dia sesama muslim dan sesama orang-orang kafir, yang mana orang-orang kafir itu terbahagi kepada beberapa kategori, dan setiap kategori itu ada caranya untuk kita bersikap terhadap mereka. Ya. Dan itulah nanti yang akan kita ambil faedah daripada ayat yang ke-22, itu bagaimana Allah Ta'ala mengajar kita untuk bersikap terhadap sesama mukmin dan terhadap orang-orang kafir, yang mana orang-orang kafir itu pula terdiri daripada pelbagai golongan. Baik. Jadi ini di antara beberapa perkara yang sangat penting yang dikemukakan oleh surah Al-Mujadalah. Jadi surah yang pendek tapi mengandungi faedah yang sangat besar. Dengan mempelajarinya, maka kita akan berusaha untuk
menunaikannya dan menegakkannya dalam kehidupan. Jadi sebagaimana yang kita sebut tadi, surah Al-Mujadilah atau surah Al-Mujadalah, dia menjelaskan tentang wanita yang mengemukakan bantahan. Maka sebab itu surah ini dinamakan Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah, iaitu di awal surah lagi, iaitu berkaitan dengan salah satu hukum dinamakan hukum zihar, iaitu hukum seorang suami menyamakan isterinya dengan ibunya. Nah, itu perinciannya akan ditemui di dalam bab fiqh munakahat. Jadi Allah Subhanahu wa taala memulakan surah ini dengan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad sami'allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha sami'un basir. Sesungguhnya Allah telah mendengar perkataan wanita yang mengemukakan bantahan kepada kamu tentang suaminya dan mengadukan halnya kepada Allah, dan Allah mendengar soal jawab di antara kamu berdua. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi sebab turunnya surah Al-Mujadalah ini atau Al-Mujadilah berkaitan dengan persoalan seorang wanita yang bernama Khawlah bin Tha'labah radhiyallahu anha yang telah dizihar oleh suaminya, iaitu Aus bin Thabit. Suaminya seorang yang sudah tua, iaitu dengan mengatakan pada isterinya, kamu bagiku sudah seperti punggung ibuku. Jadi ini di antara istilah yang dipakai oleh orang-orang Arab. Kebiasaannya apabila mereka tidak menyukai isteri mereka, maksudnya itu merupakan kalam berbentuk sindiran, bermakna tercerai isterinya. Sebagaimana mereka, seorang lelaki tidak suka lagi pada isteri, maka dia sebut anti alayya ka zahri ummi, engkau bagiku adalah sama seperti punggung ibuku. Maka daripada sebutan ini menunjukkan maka dia sudah tidak menginginkan lagi isteri. Ini di antara adab jahiliah yang buruk. Jadi dengan ucapan suaminya ini, maka Khawlah radhiyallahu anha menjauhkan dirinya pada suaminya. Lalu kemudian diringkaskan cerita, dia bertemu dengan Nabi SAW, minta Nabi SAW untuk menyelesaikannya. Lalu Nabi SAW jawab, belum ada keputusan Allah dalam urusan ini. Kemudian datanglah wahyu. Lalu Nabi SAW menjelaskan hukum hakam berkaitan dengan hukum seorang suami yang menzihar isterinya. Maknanya dia hendaklah merujuk kembali sebelum dia bersama dengan isterinya, jika dia ingin kembali kepada isterinya itu. Yang keduanya, kalau dia tidak mampu untuk perkara tersebut, dia kena bayar kafarah sebelum dia kembali pada isterinya. Bayar kafarah sama ada iaitu dia berpuasa 2 bulan berturut-turut. Yang pertama membebaskan hamba, kemudian berpuasa 2 bulan berturut-turut. Yang ketiga adalah dia memberi makan kepada orang-orang miskin. Jadi ikut urutan. Barulah dia boleh kembali kepada isterinya. Itu secara ringkas. Adapun perincian dipelajari dalam bab fiqh munakahat di dalam mana-mana kitab, iaitu kitab fiqh. Baik. Untuk pagi ini kita akan mentadaburi ayat yang ke-22. Ayat yang ke-22. Sila Sofi Rahman baca ayat 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Baik, Alhamdulillah, ini adalah merupakan ayat yang ke-22
yang menjelaskan bagaimanakah kita seharusnya bersikap terhadap musuh-musuh Islam. Itulah temanya pada pagi ini, yang berkaitan dan kesimpulan yang boleh kita ambil daripada ayat yang ke-22, iaitu penerapan salah satu prinsip akidah yang penting di sisi ahli sunnah wal jamaah yang kita namakan iaitu prinsip al-wala wal bara, iaitu cinta dan benci ya kerana Allah Subhanahu wa taala. Al-hubbu fillah ya, wal bughdu fillah. Baik. Maksud ayat yang telah dibacakan tadi adalah kamu tidak akan mendapati sesuatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat saling berkasih sayang dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya, sekalipun orang-orang itu adalah bapa-bapa atau anak-anak atau saudara-saudara ataupun keluarga mereka. Mereka itulah orang-orang yang Allah telah menanamkan keimanan dalam hati mereka dan menguatkan mereka dengan pertolongan yang telah datang daripadanya, dan dimasukkannya mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya. Allah redha kepada mereka dan mereka pun merasa puas terhadap limpahan rahmatnya. Mereka itulah penyokong-penyokong agama Allah. Ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan yang menyokong agama Allah itulah golongan yang berjaya. Baik, ayat ini memberikan faedah yang sangat besar, iaitu sebagaimana yang disebut, menjelaskan satu kaedah pokok yang sangat penting yang wajib dipegangi oleh umat Islam sepanjang zaman, tak kira dalam keadaan apa pun dan di mana pun mereka berada, iaitu bagaimana kita seharusnya bersikap ya terhadap ya sesama muslim. Begitu juga bagaimana kita harus bersikap terhadap musuh-musuh yang menentang Islam. Ya. Kemudian ya, daripada ayat ini juga kita dapati bahawa tentang 3 perkara yang sangat besar. Yang pertamanya, ya secara terperinci, di awal ayat Allah menyebutkan, kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, ya, iaitu di antara ciri khas orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat adalah mereka saling berkasih sayang, ya, mereka saling berkasih sayang ya sesama mereka. Dan pada masa yang sama mereka ya tidak berkasih sayang ya terhadap sesiapa sahaja yang menentang Allah dan Rasulnya. Jadi pada orang mukmin ada 2 sifat. Satu, ya sesama orang yang beriman mereka saling berkasih sayang. Dan sebagaimana yang telah kita ketahui, orang beriman itu bertingkat-tingkat darjatnya. Ya, ada orang yang beriman, masya-Allah, tingkatan yang tinggi. Ya. Ada orang yang beriman tingkatan yang paling rendah, ya seperti pelaku-pelaku maksiat. Tapi mereka tetap seorang muslim yang beriman. Maka tetap mereka memberikan kasih sayang sesuai dengan tingkatan masing-masing, dan tidak sekali-kali melepaskan ikatan kasih sayang itu. Ya, kasih sayang untuk peringkat yang teratas adalah dizahirkan menerusi, ya kita mengasihi mereka, memuliakan mereka, ya mendengar kata-kata mereka, mendengar nasihat mereka dan menjadikan mereka contoh teladan di dalam menjadi orang yang beriman. Adapun orang beriman yang paling rendah seperti pelaku-pelaku maksiat, maka sebagai bentuk kasih sayang kita kepada mereka adalah iaitu kita tidak mencontohi kejahatan mereka, kemaksiatan mereka, dan kita pada masa yang sama menunaikan hak mereka itu, iaitu dengan memberi nasihat. Nasihat-nasihat yang berguna agar mereka kembali kepada ketaatan kepada Allah. Ya, dan kita tidak akan sekali-kali dalam keadaan apa pun melepaskan ikatan ya kasih sayang persaudaraan Islam terhadap mereka semuanya. Ya, kita letakkan iaitu kasih sayang itu penempatannya sesuai dengan tingkatan keimanan seseorang. Ya, tetapi yang paling pokok menegakkan hak seorang muslim iaitu dinasihati dan menasihati. Jangan sekali-kali meletakkan mereka itu setara dengan musuh-musuh Islam, sebagaimana yang berlaku di sesetengah umat Islam. Mereka menjadikan orang-orang Islam, orang mukmin yang jahat ya pada pandangan mereka ya sama taraf dengan orang-orang kafir. Ini suatu perkara yang sangat ya tidak benar. Kemudian yang keduanya adalah yaitu sikap orang-orang beriman terhadap orang-orang yang menentang agama Allah. Dan inilah yang disebut di dalam ayat ini.
Iaitu Allah Ta'ala menyebut, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu. Ya. Iaitu kamu tidak akan mendapati sesuatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat saling berkasih sayang dengan orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Ya. Siapakah orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya? Ya, ada 3 kelompok yang menentang Allah dan Rasulnya. Dan ini merupakan potret agung, ya, orang-orang yang beriman di dalam bersikap terhadap kelompok ini. Yang pertamanya yaitu orang-orang kafir. Dan orang kafir ini pula ya terbahagi kepada 3 kelompok. Ini masuk di mana ni mereka ini? Lihat kategori mereka. Yaitu orang-orang kafir. Siapa orang kafir? Yaitu orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya. Ya, dan dalam mereka itu ada 4 jenis orang kafir. Ya, di dalam sebuah negara umat Islam. Ya. Yang pertamanya dikenali sebagai kafir zimmi. Kafir apa? Zimmi. Apa makna kafir zimmi itu? Yaitu orang-orang kafir yang meminta perlindungan dari negara-negara Islam untuk melindungi mereka. Ya, mereka dah meminta perlindungan. Mereka ada negara. Ya, negara mereka itu lemah. Maka negara Islam ini kuat. Lalu mereka meminta perlindungan, tetapi mereka tetap di atas kekafiran mereka. Ya, mereka meminta perlindungan kepada negara Islam untuk melindungi mereka. Ya, dengan perjanjian. Jika mereka diserang, maka negara Islam akan datang membantu mereka. Ya. Bila mereka memohon perlindungan dari segi keperluan negara mereka, ya, contoh negara mereka memerlukan makanan, ya, apa saja bekalan dan sebagainya, maka negara Islam akan datang dan melindungi serta membantu mereka. Tetapi dengan syarat, iaitu negara kafir zimmi itu yang memohon perlindungan hendaklah membayar wang perlindungan. Ada wang perlindungan. Ya, macam dululah. Ya, dekat. Yang dulu terbalik. Negara Islam pula yang jadi yang dijajah. Seperti Siam datang menjajah negeri Kedah. Ya, negeri Pahang tak? Pahang dijajah tak? Tak Kedah, ya, Perlis ketika itu. Ya, dijajah. Lalu ya, Sultan bagi setiap negeri itu setiap tahun menghantar ufti dalam bentuk emas. Kaya tu. Dulu negeri-negeri umat Islam, orang Melayu Islam, kaya mereka, banyak emas. Jadi kayalah Thailand tu. Dia dapat emas setiap tahun. Jadi ini yang sepatutnya berlaku terbalik daripada itu. Ya, negara orang kafir zimmi itu datang dan memohon pertolongan, maka dengan syarat yang telah ditetapkan oleh ya kerajaan Islam, seperti mana yang pernah berlaku ketika Umar radhiyallahu an memberikan perlindungan kepada kerajaan Spanyol ketika itu. Ya, setiap tahun kena bagi pada kerajaan Islam iaitu 10,000 dinar emas. Jadi bila mereka telah mendapat perlindungan, maka kita diharamkan untuk menyakiti ya dan wajib menunaikan hak-hak mereka. Itu contoh. Kafir zimmi ini adalah kafir yang mereka ya bersama-sama dengan umat Islam, bukan musuh. Yang kedua iaitu kafir mu'ahad. Mu'ahad, siapa dia? Iaitu kafir yang ada perjanjian dengan orang Islam. Seperti mana kafir yang ada dalam negara kita, bersetuju di atas perlembagaan negara, bersetuju Islam itu sebagai agama rasmi. Ya, bersetuju bahawa hak-hak istimewa orang Islam, ya, bersetuju dengan iaitu kepimpinan yang di Persatuan Agong, bersetuju dengan iaitu ya Perdana Menteri, ya, dan juga yang berkaitan dengannya mesti daripada kalangan orang Islam. Ya, hak-hak istimewa orang-orang Islam, khususnya orang Melayu, dijaga. Dan begitulah seterusnya. Selama mana mereka bersepakat di atas itu, maka mereka adalah kafir mu'ahad. Tetapi bila mereka mula melanggari, berani menyentuh, ya, berani mempertikaikan, bahkan berani menentang untuk dihapuskan, maka mereka masuk di kafir mana? Iaitu kafir harbi. Nanti akan datang penjelasan. Ya, dan bibit-bibit itu sudah ada di antara kelompok-kelompok orang kafir itu. Mereka secara terang-terangan berani mempertikaikan hak-hak ya umat Islam, hak-hak kepimpinan umat Islam. Sebab itu nanti akan datang konsep al-wala' wal-bara'. Bolehkah kita bersama dengan mereka? Mereka mencari ruang untuk mengambil kesempatan di atas kelemahan undang-undang di dalam negara. Sebab itu seorang Islam, seorang Muslim mesti tahu untuk menilai dan menimbang. Ya, dalam situasi sekarang terutamanya, adakah boleh kita bersama dengan mereka, berkawan dengan mereka,
menjadikan mereka itu teman rapat, menjadikan mereka itu rakan bersekutu untuk bersama bergabung dengan mereka? Bolehkah menjadikan mereka itu sebagai pemimpin? Bolehkah kita mempromosikan mereka itu untuk dilantik menjadi pemimpin? Inilah dengan memahami ayat 22 ini merupakan iaitu paku yang keras untuk untuk mematikan syubhat-syubhat yang didatangkan oleh sekutu-sekutu mereka yang terdiri daripada orang yang mengaku sebagai seorang Muslim. Adakah benar cara mereka itu bersikap? Adakah itu perkara syubhat atau perkara yang benar? Baik. Jadi kafir muahad adalah orang kafir yang mengadakan perjanjian. Selama mana mereka menjaga perjanjian itu, maka selama itulah mereka adalah menjadi tanggungjawab kerajaan Islam untuk menjaga mereka. Yang ketiganya adalah iaitu kafir musta'man. Kafir musta'man adalah orang-orang kafir pelarian. Kafir pelarian. Daripada negara mereka itu, lari daripada negara mereka. Barangkali pemerintahannya zalim, jahat, ataupun mengalami kesusahan hidup, lalu mereka melarikan diri. Seperti pelarian-pelarian kafir. Sekarang yang menjadi pelarian orang Islam. Pelarian Islam daripada negara-negara seperti mana? Seperti daripada negara Filipina, orang Islam yang tertindas, iaitu Rohingya yang menjadi isu yang besar, datang ke Malaysia. Itu adalah kafir, itu Muslim. Jadi kalau orang kafir musta'man pun, pelarian, dia datang dan meminta perlindungan pun, kita kena beri perlindungan, apatah lagi seorang Muslim yang menjadi pelarian. Cuma persoalannya adalah Muslim yang datang ke negara-negara Islam ni adalah perangainya itu yang dipertikaikan. Tapi salah negara yang menerimanya juga. Sepatutnya negara yang menerima orang-orang Islam daripada negara-negara Islam, seperti kita di Malaysia banyak kan yang datang secara sah, seperti daripada Bangladesh, Pakistan, Indonesia. Sepatutnya kerajaan memiliki satu unit khas, bukan membiarkan mereka datang ke negara, dibiarkan berleluasa membawa budaya kehidupan, budaya hidup mereka. Sepatutnya mereka itu datang, sepatutnya mereka kena ada program khas untuk mereka itu diberikan penjelasan, penerangan, berikan pendidikan dan tarbiyah agar mengikut acuan negara kita. Mengajar mereka dan mendidik mereka supaya bersikap seperti orang-orang Islam di negara kita ini. Contohnya berdisiplin, bertolak ansur, menjaga kebersihan. Maka kita tukar sikap mereka itu supaya menjadi sikap seorang Muslim yang beriman dan bertakwa dan produktif. Bukan dia datang ke negara kita membawa budaya dia yang buruk. Seperti apa? Pengotor, tidak berdisiplin. Ini semuanya kita boleh ubah. Ini adalah polisi kerajaan. Masalahnya mereka itu diambil untuk bekerja sahaja, atas urusan kerja. Adapun sikap perangai agamanya dibiarkan untuk mereka menentukan. Maka bagaimana mereka akan berubah? Maka itulah yang berlaku, masalah-masalah yang dihadapi. Kita sendiri, ini rumah kita. Bila dia ingin tinggal di rumah kita, hendaklah mengikut undang-undang kita, betul kan? Ini sepatutnya demikian. Seperti contoh orang-orang Bangladesh atau Rohingya tak boleh sama dengan orang Malaysia, kerana mereka dari sudut education system, budaya, kemajuan jauh ke belakang berbanding dengan orang Malaysia. Orang Malaysia sudah terkedepan, maju, berdisiplin, taraf hidup jauh berganda. Tak akan boleh disamakan sikap kita dengan mereka. Maka apa yang perlu kita lakukan, iaitu membimbing mereka, mendidik mereka, mengajar mereka. Tetapi sekarang berlaku pemisahan. Mereka itu seperti kelas golongan ketiga, padahal Islam tak mengajar demikian. Sebagaimana tengok golongan Ansar ketika menerima golongan Muhajirin, dia sama taraf. Bahkan mereka letakkan Muhajirin itu atas lagi daripada mereka, sehingga mereka sanggup memberikan apa saja yang ada pada mereka kepada orang Muhajirin. Nak harta, bagi. Nak isteri pun dia sanggup diceraikan. Seperti mana yang berlaku pada Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu. Ini luar biasa cara Islam. Tetapi bila tidak mengikut cara Islam, maka banyaklah masalah yang berlaku. Sebab Islam mengajar, Islam bukan agama resis. Islam tak mengenal, oh ni Bangla, ni Hindun. Tak kenal begitu. Islam mengenal, oh ini saudara kita, sesama Muslim.
yang wajib kita santuni, yang wajib kita muliakan atas nama agama. Ya, dan wajib juga kita memperbaiki taraf hidup dia, sepatutnya begitu. Dan Muslim daripada Indon, Bangla, bagai-bagai yang datang Malaysia juga perlu memiliki pemikiran yang sama. Tapi sekarang tidak. Mereka berjalan di atas dasar asabiyah. Berbangga dengan bangsa masing-masing. Inilah kerosakan. Ya, maka adalah gap perbezaan Islam versi bangsa masing-masing. Yang akhirnya tidak wujud perasaan kasih sayang sebagaimana yang Allah perintahkan dalam ayat ini. Baik. Iaitu adalah kafir mustakman. Dan kafir yang keempat, inilah dia musuh dia. Musuh kepada Muslim. Iaitu kafir harbi. Iaitu kafir yang kita perangi mereka dengan mengikut ketentuan syarak. Ya, kenapa kita menentang mereka? Kerana mereka telah melanggar perjanjian yang termeterai antara umat Islam dengan mereka. Seperti mana contoh, ya, ketika Nabi SAW menegakkan negara Islam di Madinah, maka Nabi, perkara yang mula-mula sekali Nabi SAW lakukan adalah iaitu menggaris, membuat garis panduan, iaitu perjanjian di antara Nabi SAW dan para sahabat, iaitu yang memimpin, yang menjadi ketua negara di bumi Madinah dengan orang-orang yang berada di Madinah. Iaitu yang pertamanya adalah di antara perjanjiannya di antara Muhajirin dan Ansor. Tu. Ya, kemudian dengan siapa? Dengan orang-orang Yahudi, Ahlul Kitab. Dia buat perjanjian, terutamanya dengan orang Yahudi, kerana mereka tetap di atas agama mereka. Ya, dan negara Islam memberikan perlindungan kepada mereka dengan syarat. Ya, apa syaratnya? Iaitu hendaklah mereka menjaga kerukunan, menjaga perjanjian, saling bantu-membantu. Jika musuh datang menyerang, maka Yahudi hendaklah membantu negara Islam yang dipimpin oleh Nabi SAW. Dan Nabi SAW melarang umat Islam daripada menyakiti orang-orang Yahudi. Ini ada di antara bentuk perjanjian yang dinyatakan dalam Piagam Madinah. Ya. Tetapi apa yang berlaku setelah itu? Keseluruhan orang Yahudi itu daripada kabilah yang berbeza itu, Bani Nadir, Bani Kainuqa, mengingkari perjanjian, dan akhirnya Nabi SAW memerangi mereka. Itu secara ringkas. Maka begitu juga jika dalam sebuah negara Islam sekarang, di mana-mana pun, apabila ada saja di antara orang-orang kafir yang mengingkari, yang membatalkan perjanjian dengan melakukan perkara-perkara yang berkaitan dengan agama kita Islam, maka mereka itu tergolong dalam kafir harbi. Maka apa yang perlu kita lakukan? Inilah perintah Allah dalam Al-Quran. Tidak sekali-kali boleh kita menjadikan mereka itu sebagai rakan sekutu. Itulah dia konsep al-wala wal bara. Sebagaimana contoh seterusnya ayat itu menyebutkan. Walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Sekalipun orang-orang itu bapa-bapa kamu, walaupun ayah-ayah kamu, orang yang paling dekat, betul kan? Dan orang yang paling dekat adalah orang yang paling kita sayang, ayah kita. Tapi sayang itu ada syarat. Ini syaratnya adalah akidah. Kalau tak sama akidah, dia menentang kita pula, maka dia adalah musuh. Maka boleh diperangi dengan arahan pemerintah umat Islam. Bukan kita ni yang memerangi, atas perintah daripada adapun dari sudut kita adalah tidak memberikan walak kepada mereka itu dalam bab penentangan mereka itu, atau anak-anak, atau saudara-saudara, atau keluarga mereka. Tu. Walaupun mereka adalah orang yang dekat, apatah lagi yang jauh. Ini adalah contoh, dan ayat ini telah dipraktikkan oleh para sahabat Nabi SAW. Iaitu ketika turun ayat ini, mereka memahaminya dan mereka menerapkannya, walaupun dia berat di hati mereka. Kerana apa? Kerana di antara mereka itu, para sahabat Nabi SAW, ada di antara mereka ayahnya tetap kafir. Ada di antara mereka istrinya masih kafir. Ada di antaranya anak-anak mereka kafir. Sebagaimana contoh yang disebut oleh Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah tentang ayat ini. Dikatakan bahawa Abu Ubaidah Amir bin Abdullah bin Jarrah, ataupun dikenali sebagai Abu Ubaidah Al-Jarrah radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat Nabi SAW, termasuk dalam para sahabat yang dijanjikan syurga. Ketika terjadi peperangan Badar,
Peperangan yang pertama, dia ikut dalam pertempuran itu. Dan dalam pertempuran itu, dia berhadapan dengan ayah dia sendiri. Ayah dia berada pada tentera kafir musyrikin di bawah pimpinan Abu Sufyan radhiyallahu an ketika itu sebelum Islam. Ya. Sehingga dalam peperangan itu dia bertemu dengan ayah dia secara depan berdepan. Ya. Tu. Sehingga dia sendiri yang membunuh ayah dia. Bayang, anak sanggup membunuh ayah. Ya, ketika itu ya tidak ada lagi ikatan ya kasih sayang di antara ayah dan anak. Kenapa? Kerana mereka ya mentaati perintah Allah, iaitu menegakkan akidah prinsip al-wala wal bara. Iaitu apa? Al-wala wal bara yang kita sebut tadi, al-hubbu fillah wal bughdhu fillah. Seorang muslim tak akan sekali-kali menjadikan sekutu ya di kalangan orang-orang kafir walaupun yang paling dekat dengan mereka. Seperti yang disebut dalam ayat ini, sekalipun ayah kamu. Dan Abdullah ya, Abu Ubaidah Al-Jarrah radhiyallahu an telah menunaikan ya bukti imannya yang benar dengan melaksanakan perintah Allah pada ayat 22 ini, sehingga dia sanggup membunuh ayahnya. Kerana apa? Kerana ayahnya ya berada di pihak kafir dan dia bertempur dengan ayahnya di medan pertempuran. Mati ayahnya di tangannya. Ya. Begitu juga dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Dia nyaris berhadapan dengan anaknya sendiri, anak yang tertua. Ya, yang ketika itu anaknya adalah Abdul Rahman yang sebelum masuk Islam masih kafir. Ya, akhirnya kemudian masuk Islam setelah itu. Ya. Nyaris lagi dia bertemu. Kalau tidak, pasti akan dibunuh oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Masya-Allah. Sampai tahap itu. Ya. Kenapa? Kerana mentaati perintah Allah. Ya. Kemudian ya, begitulah yang berlaku di kalangan para sahabat. Begitu juga tentang Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu yang terkenal itu. Ya, Mus'ab seorang pemuda, betul kan? Yang tampan, yang kaya, ada orang kaya. Ketika dia masuk Islam, apa kedana dia? Ya, begitu juga ketika dia meninggal. Dia dalam keadaan yang sangat menyedihkan. Ada satu pakaian, itu pun tak cukup untuk menutupi seluruh anggota tubuh badan ketika dikafankan. Ya, tu. Yang mana Allah muliakan Mus'ab bin Umair, Nabi SAW hantar dia sebagai pendakwah ke bumi Yaman. Baik, ketika dalam pertempuran ya peperangan Badar, Mus'ab bin Umair radhiyallahu an bertempur dengan yaitu adik-beradik dia. Ya, saudara kandung. Yaitu ya Ubaid bin Umair. Ubaid itu adik-beradik dia, adik atau abang. Ya. Yang kafir dan berada pada tentera musuh kafir musyrikin. Lalu Mus'ab bin Umair radhiyallahu an dia lah yang membunuh ya saudaranya iaitu Ubaid bin Umair. Ya, matilah Ubaid itu di pedang ya Mus'ab bin Umair. Ya, Umair. Ya. Begitu juga Umar radhiyallahu an. Dia telah membunuh salah seorang daripada keluarganya sendiri ya dalam pertempuran. Ya. Begitu juga Hamzah bin Abdul Muttalib. Ya, pakcik saudara Nabi SAW, bapa saudara. Ya, mereka semuanya berperang bertanding dengan keluarga terdekat mereka seperti Utbah, Syaibah dan Al-Walid bin Utbah. Semua mereka itu dibunuh ya oleh orang-orang yang beriman yang ada kaitan kekeluargaan ataupun persaudaraan dengan mereka. Tengok para sahabat, mereka taat, sami'na wa ata'na. Kenapa? Kerana jika mereka tidak membunuh, mereka akan dibunuh. Betul kan? Itulah dia. Ya, penegakkan akidah al-wala wal bara. Sebab itu penting sekali akidah al-wala wal bara ini dipelajari. Iaitu bagaimana Allah Ta'ala mengajar kita bagaimana seharusnya kamu bersikap sesama muslim. Ya, bagaimana pula kamu harus bersikap sesama dengan orang kafir. Ya, sebab itu Islam mengajar kita untuk berlepas diri al-bara terhadap orang-orang kafir yang menentang. Contoh, ya Nabi SAW dan para sahabat berlepas diri daripada ya kejahatan orang-orang Yahudi di Madinah yang telah melanggar perjanjian. Ya, sebagaimana Allah sebut di dalam Al-Quran. Ya, Allah memberikan teguran keras kepada mereka. Kenapa? Kekejian dan kejahatan yang mereka lakukan. Ya, makar yang mereka lakukan di belakang Nabi SAW bila mereka memiliki kesempatan. Ni jahatnya Ahlul Kitab, Yahudi dan Nasara. Allah sebut di antaranya dalam surah Al-Imran ayat 70 hingga 71. Ya. Di atas kejahatan mereka terhadap agama. Ya Ahlul Kitab, lima takfuruna bi ayatillah wa antum tashhadun. Ya Ahlul Kitab, lima talbisul haqqa bil batil wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Ini ciri khas orang-orang kafir, Ahlul Kitab.
Wahai ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah? Padahal kamu mengetahui kebenarannya. Wahai ahli kitab, mengapa kamu mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan? Dan kenapa kamu menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahui? Ni. Ya, mereka dah buat perjanjian, mereka tahu dalam hukum agama perjanjian tidak boleh dibatalkan kecuali yang perkara yang sesuai dengan syariat. Tetapi tidak. Mereka buat perjanjian hanya untuk melindungi diri mereka ketika mereka lemah. Bila mereka memiliki kekuatan, mereka akan mencari jalan untuk menghancurkan umat Islam. Tu. Ya, sebab itu Nabi SAW ajar bagaimana nak berinteraksi. Ya. Dengan Bani Qainuqa, Bani Quraizah dan Bani Nadir. Ini 3 bani Yahudi yang paling besar di bumi Madinah. Yang akhirnya kesemua mereka itu diusir keluar. Ya, sampai hari ini tidak ada saksi baki mereka di bumi Madinah. Sebab itu orang-orang Yahudi sangat memusuhi Islam sampai sekarang. Kerana mengingat betapa hinanya mereka itu diusir oleh Nabi SAW daripada bumi Madinah. Sedangkan tempat yang mereka berada di bumi Madinah itu adalah tempat di antara yang paling subur. Ya, sebab itu mereka menjadi orang yang paling kaya menguasai bumi Madinah sebelum kedatangan Nabi SAW. Ya, akhirnya mereka dihinakan. Ya, sampai pada zaman Umar radhiyallahu an keluar mereka semuanya itu, ya, iaitu Bani Yahudi yang terakhir. Ya, dikeluarkan mereka, iaitu Bani Quraizah ke Bani Nadir. Sebagaimana yang kita telah pelajari sebelum ini dalam sirah pada peperangan Khaybar atau peperangan Khaybar. Ya, baik. Kemudian Nabi SAW juga menunjukkan contoh bagaimana kita bersikap terhadap kaum-kaum munafik. Tadi kaum kafir. Ada 4 jenis. Ya, yang wajib kita perangi mereka itu, ya, bukan mesti perang itu maksud dengan senjata. Senjata tu atas arahan pemerintah. Kita tak boleh suka-suka menggunakan senjata. Ya, dilarang. Iaitu kita menentang mereka dengan tidak memberikan ketaatan kepada mereka. Tidak berkawan dengan mereka. Ini orang-orang kafir tadi, kafir harbi. Yang tentang Islam, yang mempertikaikan Islam. Apa saja yang kita nak buat tentang Islam, dialah yang paling terdepan menentangnya. Ya, tak sesuai, kita tak boleh memperkasakan pelajaran Jawi. Takut nanti orang Islam masuk Islam, orang kafir masuk Islam. Contoh. Ya. Kita wajib patut memberikan hak-hak sama rata. Ya. Orang Islam dan orang kafir sama. Tu. Ya, ataupun barangkali mereka membuat hasutan, menghina amalan-amalan Islam, seperti membuat kartun-kartun yang memburukkan orang Islam, seperti buat kartun contohnya manusia kepala babi kemudian sujud di Kaabah. Ini semuanya adalah termasuk dalam kafir harbi. Kenapa? Mereka menyentuh rukun agama Islam, menghina, menyebut tentang ini bak putih halal padahal di dalamnya ada babi. Itu menghina. Ataupun menghina pemimpin yang tertinggi, yang di-Pertuan Agong, sultan-sultan negeri, menghina amalan-amalan Islam. Di puasa-puasa apa ni, semua orang Islam malas, lembab, tak produktif. Puasa tak ada faedah, dia orang kafir. Banyak sudah boleh kita lihat dalam Facebook dan sebagainya. Ini mereka siapa ini? Maka mereka adalah termasuk dalam kafir harbi. Apa yang boleh kita lakukan? Memusuhi. Tidak bersama dengan mereka. Dan mesti membantah mereka dengan sebantah-bantahnya, mengikut lunas undang-undang yang dibenarkan. Adapun tanggungjawab pemerintah, hendaklah mereka bertegas, tidak sekali-kali memberikan kelonggaran. Sesiapa saja yang menghina Islam, maka hendaklah mereka ditangkap, dijatuhkan hukuman yang keras agar tidak berulang. Sekiranya tidak, mereka akan mengambil kesempatan demi kesempatan, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang ahlul kitab di bumi Madinah. Dan begitulah tabiat orang kafir sepanjang zaman. Di dalam hati kecil mereka tetap menanam permusuhan. Kerana Allah yang menceritakan sifat mereka itu. Maka orang Islam hendaklah menyedari perkara ini. Sebab itu ada di antara orang Islam membuat satu slogan. Ini slogan yang penuh dengan syubhat. Kerana mereka tidak memahami tentang ayat 22 ini. Yang mereka mengatakan apa? Mengatakan bahawa orang kafir itu, orang kafir yang baik, yang amanah, lebih baik, jauh lebih baik daripada seorang Muslim yang jahat, yang tidak amanah. Ini kaedah yang batil. Kaedah yang batil. Batil dari sudut bagaimana? Seorang Muslim, walaupun dia jahat, dia tetap seorang Muslim. Dia tetap ada peluang untuk bertaubat kepada Allah. Betul kan? Dia tetap dijamin ahli syurga. Tetap dijamin ahli syurga. Kecuali dia tidak melakukan syirkun akbar. Orang kafir,
Walaupun dia baik, dia amanah. Ya, dalam hati kecil dia tetap ada jiwa untuk menentang umat Islam, mengambil kesempatan. Itu yang pertama. Yang keduanya, baik mereka, baik dari sudut apa? Ya. Zahir boleh kita lihat contoh ucapan-ucapan, tapi dari segi perlakuan banyaknya ya kejahatan-kejahatan yang mereka melakukan. Ya, yang akhirnya terbongkar kemudiannya. Yang ketiga, baik dia bagaimana? Sedangkan mereka itu adalah pelaku-pelaku maksiat. Ketika mereka diberikan kepimpinan, mereka lah yang mempertahankan perkara-perkara haram. Tak akan sekali-kali mereka menghapuskan judi, tak akan menghapuskan riba, tak akan menghapuskan majlis-majlis maksiat. Bahkan mereka itu pula lah yang menjadi promosinya, promoternya, mendatangkan hiburan-hiburan dan sebagainya, lebih parah daripada yang dilakukan oleh umat Islam. Dan umat Islam tak sepatutnya melakukan perkara itu. Ya, tapi masalahnya sekarang kepimpinan Islam di antara mereka ada yang mempromosikan perkara maksiat, padahal mereka seorang Muslim. Ini kita engkari perbuatan mereka. Ya. Dan orang kafir memang ya kemaksiatan ya pada mereka itu adalah halal. Ya. Sebab dunia ini pada mereka ada syurga. Tidak ada istilah halal dan haram. Maka ingat, sebab itu perkataan yang mengatakan hakimun kafirun adilun khairun indallah min hakimun ya muslimun zalimun. Ini batil. Kerana apa? Ungkapan ini adalah datang pada seorang tokoh Syiah yang ya memberikan kontribusi pada kejatuhan kerajaan Islam Baghdad, sehingga membuka pintu kepada Hulagu Khan untuk melakukan pembunuhan secara besar-besaran terhadap umat Islam ya kerajaan Baghdad. Hancur, jatuh akibat fatwa dia ni. Dia kata apa? Orang kafir yang bijaksana, yang adil lebih baik daripada orang Islam yang jahat dan zalim. Ya, jahat dan zalim seorang Muslim itu relatif. Ya, mengikut ukuran. Kalau dari sudut orang politik, kalau musuh dia semua jahat, tak ada langsung yang baik. Itu ya, tidak ada penegakan keadilan dalam menilai dan menimbang. Kenapa? Ukuran menilai dan menimbang al-wala' wal bara' itu bukan didasarkan pada Al-Quran, didasarkan oleh ashabiyah kumpulan. Ya, masing-masing kumpulan, masing-masing jamaah, masing-masing parti tak pernah ada cacat celah. Mereka sajalah yang berada di pihak benar. Inilah kebatilan. Sebab itu Islam menyuruh kita al-wala' wal bara' berdasarkan ayat 22 ni. Ya, iaitu kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat saling berkasih sayang dengan orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Mereka pegang erat-erat ayat ini. Tak akan sekali-kali menjadikan orang-orang yang memusuhi Islam sebagai rakan dekat, memberi sokongan, memberi dukungan, membantu dan sebagainya. Ya, hendaklah wajib mereka berlepas diri. Hendaklah mereka bersama dengan kaum muslimin. Walaupun kaum muslimin itu ya di antara mereka ada orang yang jahat, pecah amanah dan sebagainya, tetap kena bersama mereka. Apa yang boleh kita lakukan adalah berdoa kepada Allah agar Allah berikan hidayah kepada pemimpin-pemimpin tersebut agar kembali kepada Allah. Dan inilah yang dicontohkan oleh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Mereka tetap berdakwah, mengajak ya kepada Islam. Ya. Itulah yang dilakukan oleh pendakwah daripada dulu sampai sekarang. Mereka tidak inginkan kekuasaan para pendakwah itu. Itulah dia ulama rabbani. Tugas mereka apa? Memberi nasihat, memberi teguran, ya, memperingatkan, ya, memberikan peringatan keras. Ya, kamu sebagai seorang pemimpin, hendaklah kamu menegakkan amanah. Kamu yang melakukan kezaliman, ingat ada pembalasan di negeri akhirat. Ya, mereka bercakap begitu bukan untuk digantikan pemimpin itu dengan mereka, tidak sekali-kali. Kenapa? Tugas mereka adalah sebagai para ulama warasatul anbiya. Ya, mereka berjuang, bertugas, berdakwah semata-mata kerana Allah, bukan ingin kekuasaan. Itulah dia ulama rabbani yang berjalan di sepanjang zaman, dan mereka adalah kelompok-kelompok yang sedikit. Ya, pada mereka tidak ada nilai. Ya, kepimpinan itu adalah amanah. Allah pasti akan berikan kepada mereka yang layak. Ya, dan apabila mereka yang layak diberikan kepimpinan, maka kita akan lihat betapa harmoninya, ya, berjalannya ya agama di dalam sesebuah negara. Adapun sistem yang kita guna pakai sekarang, iaitu menerusi sistem demokrasi, maka apabila seorang pemimpin itu telah terlantik, maka wajib kita memberikan ketaatan. Walaupun mereka itu adalah orang yang bukan daripada kelompok kita, walaupun mereka bukan kita sukai, tapi apabila telah dilantik secara sah, selama mana pemimpin itu seorang Muslim,
dia tidak melakukan kekufuran kepada Allah, iaitu dia tetap menjaga solat, ya, dalam keadaan kita suka atau tidak suka, wajib taat. Dilarang untuk kita mencari jalan memberontak menjatuhkan mereka. Ni kaedah apa ni? Itulah kaedah al-wala wal bara, kaedah yang diajar oleh Allah Taala. Kerana apa? Kerana supaya terwujudnya keamanan di dalam sesebuah negara. Sebab itu seorang pemimpin, dia adil maupun dia zalim, tugas dia adalah untuk menegakkan dua perkara dalam sebuah negara. Apa dia? Iaitu keamanan dan keadilan. Keamanan itu yang nombor satu. Sebab apa? Bila ada keamanan, maka kita setiap orang dapat menunaikan hak masing-masing. Ya, dapat menunaikan hak dengan seperti apa? Dapat mendirikan solat, dapat pergi masjid, dapat menuntut ilmu, ya, dapat pula keluar untuk mencari rezeki secara bebas dan sebagainya. Ini keamanan penting. Ya, apabila hilang keamanan, segala perkara tadi tak dapat kita lakukan. Yang keduanya adalah seorang pemimpin menegakkan keadilan. Keadilan ni yang paling sulit. Sulit nak menemui pemimpin yang adil, dan itu adalah, ya, sejarah. Cuba lihat sejarah sebelum kita. Ya, dalam ramai-ramai para pemimpin itu, pemimpin umat Islam setelah Khulafa Ar-Rasyidin, kerajaan Umayyah, kerajaan Abbasiyah, ya, yang terakhir adalah kerajaan Utsmaniyah, tetap saja akan ada kerajaan-kerajaan yang tidak menegakkan keadilan. Betul kan? Bahkan ada di antara mereka itu yang zalim. Tetapi bagaimana para ulama mengajar? Di setiap zaman para ulama tetap memberikan ketaatan. Kerana mereka mengetahui perintah Nabi SAW, ya, sami'na wa ata'na. Tetap taat terhadap memberikan wala kepada kepimpinan yang sah. Adapun kezaliman dia, itu dia nanti dengan Allah Ta'ala. Adapun para ulama yang rabbani, ya, maka mereka dah yang bertugas dan bertanggungjawab datang kepada pemerintah itu, ya, datang kepada mereka memberi nasihat dengan cara yang baik. Sebagaimana Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Musa AS dan Nabi Harun AS pergi bersemuka dengan Fir'aun. Lalu apa katanya? Sabi Rahman, apa kata Fir'aun kepada Fir'aun pula, Nabi Musa AS kepada Fir'aun? Faqula lahu qawlan layyinan. Ya. Katakan pada Fir'aun itu dengan perkataan yang baik, nasihat dia, ingatkan dia, kamu tu bukan Tuhan. Tuhannya adalah Allah. Ibadahilah Allah Ta'ala. Tinggalkan sesembahan selain daripada Allah. Ya, Allah perintahkan para duat ini, tengok Rasul Ulul Azmi ini luar biasa. Pergi nasihat dengan cara baik. Bukan ceramah di mana-mana, membeberkan, yang hentam lagi dengan penuh emosi tahap tinggi. Zalim, jahat, ya, fasik, ya, perompak harta negara, kleptokrasi, kroni, rasuah. Islam tak ajar kaedah tu. Ya, apatah lagi belum dibuktikan kebenarannya. Tak terbukti. Betapa banyaknya penceramah-penceramah atas nama agama menjatuhkan hukuman. Mereka bukan hakim. Ya, tanpa berdasarkan, ya, penyiasatan, tanpa berdasarkan burhan. Padahal mereka sangat memahami baca Quran, tapi mereka tidak melaksanakannya. Sebab apa? Demi untuk kepentingan, untuk mereka menjatuhkan orang tersebut, mereka pula yang nak ganti. Inilah kerosakan. Ya, bukan kerana Allah, kerana mereka nak take over. Padahal para rasul tidak begitu caranya. Adakah Nabi Musa AS ketika datang menegur Fir'aun itu, dia nak take over ke pemerintahan Fir'aun? Tak sekali-kali. Ya. Begitulah rasul-rasul yang berjalan. Sebagaimana yang sering kita sebut, semua rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, perjuangan mereka adalah mengajak manusia kepada Allah. Itulah kejayaan yang hakiki. Mereka tidak menginginkan kekuasaan. Kalaulah tujuan utama mereka kekuasaan, pasti Allah Ta'ala letakkan salah satu rukun perjuangan para rasul, kemuncaknya kamu akan mendapat pemerintahan. Tengok Nabi Nuh AS, 950 tahun berjuang berdakwah. Bukan untuk kekuasaan, bukan untuk menjadi raja pada kaumnya, tak. Dia menjadi rasul. Apa makna rasul? Iaitu ani'budullah wajtanibut taghut, yang diutus oleh Allah untuk mengajak manusia supaya beribadah kepada Allah. Ya, bukan mengajak manusia itu, rakyatnya itu, kepada dirinya, kemudian diangkat menjadi pemimpin. Bukan. Begitu rasul-rasul semuanya. Ya. Dan bila telah terpenuhi syarat, maka Allah berikan kepimpinan. Allah pilih beberapa rasul saja untuk menjadi ketua negara. Iaitu Allah muliakan kita sebagai umat akhir zaman dengan Nabi SAW jadi ketua negara. Ya. Maka inilah yang harus difahami. Sebab itu
Dia mengajak manusia adalah semata-mata kerana Allah Ta'ala. Sebab itu orang yang mengajak manusia kepada Allah Ta'ala semata-mata, mereka tidak takutkan. Ya, mereka tidak takut untuk mengatakan kebenaran. Mereka tak akan sembunyikan. Ya, cuba lihat orang yang ada kepentingan. Mereka tak akan berani. Ya, sebab mereka mengharapkan sokongan daripada manusia, menerusi tangan-tangan mereka. Mereka tak akan berani untuk mencegah kemungkaran. Ya, kerana apa? Dengan mereka mencegah kemungkaran itu, maka mereka tak akan dapat sokongan. Contoh, ya, mereka tidak akan menjelaskan perkara-perkara yang berkaitan dengan kesyirikan. Ya, mereka tak akan menegur orang-orang yang pergi ke kuburan, yang beribadah di situ, memohon pertolongan pada ahli kubur yang telah mati. Mereka tak akan berani menegur amalan-amalan bid'ah yang dilakukan oleh masyarakat. Bahkan mereka sendiri terlibat dengan amalan-amalan bid'ah. Bahkan mereka lah yang menjadi pelopor, yang ketuanya. Kerana apa? Kerana mereka inginkan sokongan daripada orang-orang tersebut. Jika mereka menegurnya, pasti mereka akan dipulaukan, dituduh, dihalang dan sebagainya. Dan kemuncaknya diberi gelaran Wahabi. Itu yang mereka takut. Akhirnya mereka tidak berani. Kerana apa? Asal pokoknya adalah untuk mengajak manusia kepada mereka, mendukung mereka. Inilah kebatilan. Sebab itu ulama-ulama yang Rabbani mengajar manusia, menjelaskan seluruhnya tanpa takut. Kerana mereka tidak memiliki sebarang kepentingan. Kepentingan mereka hanyalah kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Ya, sebab itu mereka taat kepada pemimpin negara. Ya, walaupun mereka tidak suka. Tidak suka dari sudut apa? Ya, barangkali pemimpin yang naik itu adalah pemimpin yang tidak menunaikan hak-hak Allah Ta'ala. Tapi tetap mereka taat dalam perkara yang Allah Ta'ala perintahkan ketaatan. Ya, dan mereka mengetahui Nabi SAW memerintahkan mereka untuk tetap bersabar. Dan Nabi SAW perintahkan kepada mereka untuk sentiasa berdoa. Dan masing-masing memperbaiki diri masing-masing. Ya, tidak sekarang, tapi akan ke depan Allah akan gantikan pemimpin yang bertakwa, yang beriman. Sebab itu rumus perubahan adalah sebagaimana Allah sebut. Untuk mendapat pemimpin yang beriman dan bertakwa, para pemimpin yang beriman dan bertakwa, hendaklah kita sendiri yang menjadi orang yang bertakwa. Rakyat yang hendaklah bertakwa. Bagaimana caranya? Allah sebut dah kaedahnya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan mengubah nasib satu kaum, satu negara, satu negeri, melainkan mereka sendiri. Sebab itu prinsipal yang penting dalam membuat perubahan, rumus perubahan yang diajar oleh Al-Quran, iaitu setiap diri hendaklah melakukan perubahan. Setiap keluarga, jadikan setiap keluarga keluarga yang bertakwa, beriman kepada Allah. Betul kan? For things to change, we have to change ourselves first. Then the rest will follow. Untuk buat perubahan, mesti berubah daripada unit yang paling kecil, rumah tangga. Sebab rumah tangga itu ibarat negara yang kecil. Bila semua rumah tangga sudah berubah, maka automatik nanti negara akan berubah. Inilah dia teori domino. Tapi teori ini, praktikal ini ditinggalkan. Padahal itulah caranya para rasul-rasul melakukannya. Berubah. Ya. Dan Allah berikan kejayaan ataupun Allah tangguhkan kejayaan. Betul kan? Ada rasul yang berjaya, ada rasul yang tidak Allah berikan kejayaan. Tapi itu secara zahir nampak gagal. Sebenarnya rasul telah semuanya adalah berjaya. Kenapa? Mereka menunaikan dengan penuh amanah. Tanggungjawab yang Allah bebankan kepada mereka, iaitu menyampaikan setiap umat daripada mereka itu, setiap mereka telah sampai kepada mereka dakwah. Maka terlaksanalah kewajipan mereka. Ini yang penting. Ya, sebab itu bila kita faham tentang ayat ini, maka kita akan tahu hakikat Islam, cara yang diajar oleh Allah dan Rasulnya di dalam berinteraksi dengan konsep al-wala wal-bara. Kemudian Allah berikan penjelasan seterusnya. Mereka itulah orang-orang yang Allah telah menanamkan keimanan dalam hati mereka dan menguatkan mereka dengan pertolongan yang datang daripadanya. Allah berikan pertolongan pada mereka. Ketenteraman jiwa, ketenangan. Kenapa? Di antara ketenangan dan kenikmatan, kepuasan yang paling besar bagi seorang adalah dia telah berjaya menunaikan amanah Allah, iaitu mengajak manusia kepada Allah. Dengan melakukan amar ma'ruf, nahi munkar. Mereka telah menyampaikan. Sebab itu ketika Nabi SAW berdiri di hadapan menyampaikan khutbatul hajah, khutbah yang terakhir pada haji yang terakhir, di hadapan 100,000 lebih para sahabat Nabi SAW, apa yang diucapkan oleh Nabi SAW? Setelah menyebutnya setiap apa yang disebut oleh Nabi SAW, lalu Nabi kata apa? Ya Allah, saksikanlah. Saksikanlah, aku telah menyampaikan. Tengok, Nabi SAW sebut seluruh ajaran agama Nabi SAW sampaikan. Tidak ada satu pun yang tertinggal. Maknanya Nabi SAW sedang merasakan kenikmatan puncak kesempurnaan. Apa saja yang Allah perintahkan, semua Nabi SAW telah sampaikan kepada umatnya. Itu kenikmatan yang paling besar. Seluruh intisari ajaran-ajaran agama daripada sekecil perkara
Sehingga masuk atas pun Nabi SAW sampaikan, sampai perkara yang paling tinggi, iaitu menegakkan akidah tauhid, semuanya telah sampai. Sempurna tak? Sempurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ya, sampai dah semua. Adapun terima atau tidak, itu urusan Allah Ta'ala. Maka itulah yang sepatutnya, ya, itulah yang sepatutnya dilakukan oleh setiap umat Islam. Jadi tugas kita adalah menyampaikan balighu anni walau ayat. Jadi Allah berikan mereka keimanan, ketenteraman, ya, pertolongan, dan dimasukkannya mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya. Kemuncaknya apa? Yang kita harapkan bukan habuan dunia, bukan kita harapkan pujian daripada manusia, bukan kita harapkan kerusi jawatan, bukan pemerintahan, kepimpinan, yang itu semua tidak ada nilai. Yang ada nilai adalah kerusi yang diberi oleh Allah Ta'ala kepada kita di negeri akhirat. Itu apa? Syurga. Ya, itulah yang Rasul-Rasul alaihi wasallam siang malam berjuang. Itulah yang dipertahankan oleh para sahabat Nabi SAW, sanggup mengorbankan jiwa mereka. Kerana apa? Demi agama. Ya, maka mereka kekal selama-lamanya di dalam syurga. Lalu kemuncak nikmatnya apa? Allah redha terhadap mereka dan mereka pun merasa puas terhadap limpahan rahmatnya. Ya, inilah nikmat yang agung. Ya. Lalu Allah Ta'ala menyebutkan, ya, ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Mereka itulah penyokong-penyokong agama Allah. Jadi penyokong agama Allah apa? Al-wala wal bara. Ya. Ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan yang menyokong agama Allah itulah golongan yang benar. Iaitu mereka telah menegakkan prinsip ini. Tidak akan sekali-kali bersekongkol dan bersekutu, mendukung, menyokong, memberi bantuan, cinta, kasih kepada orang-orang yang memusuhi Islam. Ya, tu. Dan mereka akan bersama dengan sesama muslim, sesama mukmin, sesuai dengan tingkatan kedekatan, kejauhan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang telah disebutkan di awal tadi. Ya, semoga kita dapat menerapkan dan melaksanakan serta menegakkan prinsip yang sangat agung yang disebut dalam ayat yang ke-22, yaitu konsep al-wala wal bara, yaitu konsep al-hubbu fillah, yaitu cinta kerana Allah, wal bughdu fillah, dan benci kerana Allah. Dan hendaklah kita mengenali siapa yang patut kita cinta, siapa yang patut kita benci. Jangan tertukar, jangan salah penerapan, sebagaimana yang berlaku di setengah umat Islam, ya, di negara kita, yaitu memberikan wala, cinta, kasih sayang, dukungan, sokongan kepada orang yang telah jelas-jelas daripada ucapan lisan, daripada tindakan, ya, memusuhi Islam. Ya, celuparnya mulut mereka, beraninya mereka melakukan penentangan terhadap Islam. Hendaklah kita, ya, sesiapa saja yang terlibat dengan mereka itu mufarakah segera, kembali bertaut sesama umat Islam. Walaupun di dalam mereka itu ada orang-orang yang kita tuduh sebagai zalim, jahat, tapi selama mana tuduhan tak terbukti, maka kita tetap bersama dengan mereka. Wajib. Baik, itu saja yang dapat disampaikan. Semoga bermanfaat. Adapun perincian dalam bab ini, ya, rujuklah di kitab yang menjelaskan tentang prinsip akidah al-wala wal bara. Wallahu a'lam. Ya, semoga bermanfaat. Semoga Allah memberikan kita, ya, keterbukaan, kesediaan untuk menerima dan meyakini akidah yang satu ini, yaitu kewajiban, yaitu berkasih sayang, memberikan ketaatan kepada kepimpinan dan juga umat Islam, ya. Dan berlepas diri, dia menjauhkan diri daripada bersekongkol dengan musuh-musuh Islam yang terdiri daripada berapa kelompok tadi? Orang-orang kafir, ya, kafir apa ni? Kafir harbi, ya, yaitu orang-orang munafik, ya, ahlul kitab yang dihadapi oleh Nabi SAW, dan juga segelintir di kalangan umat Islam yang terang-terangan dia menentang Islam. Tu. Ada tak? Ada nama je Islam. Ya, nak hukum munafik tak boleh, tapi perbuatannya tu perbuatan munafik. Ya. Nama Islam tapi dia yang paling utama menentang. Ya, apa saja yang datang dari Islam, tak setuju dengan undang-undang Islam. Ya, tak setuju dengan apa sajalah yang berkaitan dengan Islam. Semuanya dia tak bersetuju. Itu juga adalah termasuk musuh. Setelah jelas terang-terangan dia bersikap demikian. Wallahu a'lam. Ya, segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan kesilapan adalah daripada diri yang menyampaikan. Semoga Allah memperbaiki urusan kita. Semoga Allah menetapkan kita di atas istiqamah, berjalan di atas pemahaman dan pengamalan, ya, Islam yang benar sebagaimana yang termaktub di dalam surah-surah yang telah kita tadabburi sampai surah yang ke-58. Semuanya memuatkan kaedah-kaedah penting dalam kita
menjalani kehidupan di dunia, bagaimana kita berinteraksi, bermuamalah dengan Allah Ta'ala yang menegakkan hablum minallah, dan bagaimana kita bermuamalah sesama manusia yang terdiri daripada pelbagai kelompok tadi dengan cara yang benar, iaitu hablum minan nas. Panjang umur, insya-Allah kita akan berpindah pada surah yang ke-59, iaitu surah Al-Hashr. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.